My name is Chen Hong. Today we would like to present our proposal for One Stop Sports Center. First of all, I want to introduce my group member, Mr. Ahmad, Mr. Helmi, and Mr. Samson. Sekarang saya akan memulakan pertanyaan pada hari ini. Profil syarikat. Nama syarikat dibeli One Stop Sports Center Sentiam Berhad dan kawasan akan terletak di kawasan perusahaan Bebas Perai Pulau Pinang. Dan bentuk syarikat merupakan firma berkongsian. Dan kegiatan utama untuk syarikat kami ialah perkhidmatan kemudahan sukan dan kedai peralatan sukan. Dan modal permulaan adalah dijangka menggunakan RM300,000. Seterusnya, misi syarikat. Pertama, untuk memupuk minat masyarakat terhadap kepentingan untuk mengamalkan gaya hidup sehat serta melahirkan modal insan yang mahir dalam bidang sukan. Yang kedua, menjadikan pusat kemudahan sukan kami sebagai pusat sukan yang terbaik di Malaysia. Yang misi ketiga ialah untuk menyediakan perkhidmatan terbaik kepada pelanggan melalui layanan yang cekap, inovasi dan berkualiti. Seterusnya, objektif syarikat. Yang pertama, untuk memenuhi tugasan cadangan projek pembangunan iaitu CPP dalam khusus 301 perancangan dan pengurusan projek. Objektif kedua ialah untuk memenuhi perkhidmatan terhadap kemudahan sukan yang semakin meningkat. Ketiga, menyediakan forum kepada peminat sukan dalam meningkatkan prestasi dan kemahiran mereka. Seterusnya, untuk mewujudkan satu premis penyediaan kemudahan sukan yang dilanjutkan waktu operasinya. Dan akhir, objektif syarikat kami ialah menjadikan pusat kemudahan sukan kami sebagai alternatif kepada peminat sukan dalam membuat pilihan yang terbaik daripada yang terbaik. Seterusnya, saya akan serahkan kepada kumpulan saya, Samson, untuk meneruskan. Saya akan teruskan dengan siapa dan apa faedah projek. Okey, penubuhan syarikat kami iaitu One Stop Sport Center akan memberi faedah yang banyak kepada masyarakat, dan antaranya adalah masyarakat akan mempunyai banyak pilihan dari segi pilihan kepada permainan futsal, badminton dan sebagainya. Dan kedua, mereka akan iaitu pelanggan kami akan mempunyai peluang untuk memiliki gaya hidup yang sehat dengan harga yang berpatutan. Dan ketiga adalah kehidupan yang sehat dan harmoni akan diamalkan oleh pelanggan kami di atas terlibat dengan permainan-permainan kami di pusat kami. Dan seterusnya ialah faedah kepada syarikat kami, iaitu salah satu faktor faedah utama yang syarikat kami diperoleh adalah keuntungan dari segi kewangan. Dan keuntungan ini adalah merupakan salah satu faedah yang utama sekali yang kami utamakan, iaitu untuk menguntungkan sesuatu daripada pusat ini di samping untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada pelanggan. Dan kedua adalah menarik perhatian ramai peminat sukan. Dan kami difahamkan bahawa terdapat ramai peminat sukan tidak mempunyai fasiliti-fasiliti ataupun pusat-pusat hiburan yang tak lengkap ataupun harga tidak berpatutan. Dan penubuhan syarikat kami sebenarnya akan tentu dapat memberi pilihan kepada orang ramai. Dan ketiga adalah memanfaatkan kepada penduduk di kawasan tersebut, iaitu di kawasan seberang Perai, dan kawasan tersebut akan termasuk pelajar sekolah menengah, pelajar IPTA, IPTS, golongan profesional dan golongan pekerja. Dan seterusnya ada lokasi tapak, dan syarikat kami terletak di Jalan Perusahaan Maju 4, iaitu di kawasan Perusahaan Bebas Perai dan lebih kurang 20 km dari pusat bandar Georgetown, Pulau Pinang. Dan ketiga adalah kawasan kami dikelilingi oleh kilang-kilang perindustrian, yang mana kami difahamkan bahawa kawasan-kawasan tersebut mempunyai golongan profesional yang mempunyai permintaan terhadap kemudahan-kemudahan sukan. Dan keempat ialah kawasan ini dikatakan disebabkan berhampiran dengan Jabatan Pulau Pinang. Dan seterusnya adalah sasaran utama kami. Kami telah mengenal pasti pelanggan terdiri daripada
penduduk di sekitar Pulau Pinang, tak kira di seberang perai maupun di Batu Maung, Batu Feringgi, Georgetown, Gerugo, Balai Pulau, Butterworth dan sebagainya. Dan antara fokus utama kami adalah pelajar sekolah menengah, college dan universiti. Dan ketiga adalah keluarga-keluarga di sekitar kawasan seberang perai, yang mana mereka akan membawa anak-anak mereka, saudara-saudara untuk ke syarikat kami. Okey. Dan keempat adalah peminat sukan, iaitu di sekitar Pulau Pinang. Dan kelima adalah golongan pekerja di kawasan perindustrian perai, iaitu golongan profesional atau dikenali sebagai golongan kola putih. Dan antara pesanan utama kami adalah FIS Futsal Penang, Best Bola Bola Sport Center, Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang, BB Futsal, BJ Futsal, Kelawi Sport Center, Gembira Futsal Center, Pematang Sports Complex. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Prof. Pertama sekali, terima kasih kepada rakan kumpulan saya atas pemandangan tadi. Sekarang saya akan teruskan pemandangan projek kami dengan memfokuskan pada strategi pemasaran. Antara strategi pemasaran yang dijalankan oleh pihak kami adalah, yang pertama adalah tempat. Tempat merupakan elemen pemasaran yang amat penting bagi memastikan perkhidmatan disampaikan kepada pelanggan. Tempat yang strategi adalah strategi yang penting bagi memajukan sesuatu perniagaan atau perusahaan tersebut. Dan yang keduanya ialah promosi. Yang pertama ialah mewujudkan bina syarikat sendiri. Kami telah mewujudkan bina syarikat sendiri yang melambangkan sebagai yang dikatakan sebagai lambang satu perusahaan bagi menampakkan orang ramai untuk lihat wujudnya perusahaan kami ini. Dan keduanya ialah pengiklanan di laman web sosial. Jadi yang kita tahu banyak laman web sosial seperti Facebook, Twitter dan sebagainya. Kita boleh memasarkan syarikat kami atau perniagaan kami melalui laman web sosial tersebut. Dan yang ketiga ialah mendirikan papan tanda di kawasan strategik. Dan yang keempat, pengedaran risalah pengiklanan. Kami akan mengedarkan risalah pengiklanan kepada orang ramai, tak kira di mana, di kompleks membeli belah, di kolej atau universiti dan sebagainya. Dan akhir sekali ialah promosi kami adalah melalui kad perniagaan, di mana kami akan bertembung ataupun berkenalan dengan mana-mana perusahaan ataupun orang ramai yang kami jumpa, dan kami akan edarkan kad perniagaan kami sebagai mempromosikan perniagaan kami tersebut. Seterusnya ialah jangkaan hayat projek. Kami menjangkakan One Stop Sport Center adalah projek jangka panjang dan kekal. Projek kami juga dikatakan merupakan satu projek kekal di mana setiap kemudahan, peralatan dan sebagainya yang sedia ada akan kekal setelah siap sepenuhnya. Dan jangka hayat projek kami adalah kami menjangkakan selama 10 tahun dan akan diteruskan sekiranya mempunyai keuntungan yang berterusan. Seterusnya ialah pelan lantai One Stop Sport Center. Kami telah berbincang dalam syarikat kami dan kami telah mewujudkan sebanyak 4 buah gelanggang futsal, 3 buah gelanggang badminton, sebuah cafeteria, sebuah kedai peralatan sukan, sebuah pejabat pengurusan, tandas, bilik persalinan, surau dan sebagainya. Dan keluasan tapak yang dijangkakan adalah sebanyak 130,000 square feet. Ini ialah pelan lantai One Stop Sport Center kami, di mana kami telah melakarkan secara strategik terletak bagi setiap kemudahan ataupun tapak ataupun gelanggang di bawah satu bumbung. Di mana kita boleh lihat di sini ya, di belakang bagi tempat maksudnya gudang kami ini ialah di belakang sekali adalah 3 court badminton. Dan di tengah adalah 3 court futsal. Dan di bahagian depan di mana pintu masuk adalah kedai sukan, pejabat, cafeteria dan juga surau serta bilik persalinan. Okey, seterusnya ini ialah struktur pembahagian kerja di dalam organisasi kami. Carta ini yang dikatakan carta organisasi One Stop Sport Center Sdn Bhd. Sebagai pengarah urusan adalah Ahmad Husnaini bin Syari, dan di bawahnya yang bekerja ialah Samson Cheng Kuan Meng sebagai pengarah pentadbiran.
seterusnya ialah Cheng Yingun sebagai pengarah sumber manusia dan saya sendiri sebagai pengarah kejuruteraan dan teknikal. Okey, di bawah bidang kerja setiap bidang kerja kami adalah kami letakkan sebagai di atas adalah pengarah urusan dan di bawahnya adalah tiga orang yang bekerja sebagai pengarah pentadbiran, pengarah sumber manusia dan pemasaran dan juga pengarah kejuruteraan dan teknikal. Di bawah pengarah pentadbiran terbagi kepada dua bahagian iaitu kerani am dan juga pembersih am. Dan di bawah pengarah sumber manusia dan pemasaran terbagi kepada dua juga iaitu pegawai pemasaran dan pegawai sumber manusia. Manakala di bawah pengarah kejuruteraan dan teknikal di bawah saya sendiri ialah pegawai jurutera, pegawai teknikal permainan dan juga pegawai keselamatan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Profesor Usman dan Profesor. Berikut adalah keperluan untuk kertas kerja projek. Berikut adalah dokumen-dokumen yang diperlukan untuk membuka sebuah syarikat atau untuk membuka sebuah pusat mudah sukan. So, yang pertama, kita perlu mendaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia sebagai langkah terawal untuk membuka perniagaan. So, penyediaan seterusnya adalah penyediaan kertas kerja projek pembangunan dan perniagaan kami untuk membantu untuk membuat bantuan kewangan kepada agensi-agensi yang terlibat seperti MARA dan juga Tabung Usahawan Siswaza. So, dan seterusnya adalah berkaitan dengan agensi yang lain untuk pendaftaran pekerja seperti KLSP dan juga Pekeso. Okey, berikut adalah rajah dan jadual perancangan projek kami. So, di sini adalah kurang terdapat 12 aktiviti yang diperlukan untuk menyiapkan projek ini. Berikut adalah jadual yang menunjukkan aktiviti-aktiviti yang perlu dilakukan untuk melengkapkan projek ini. Terdapat kurang 12 aktiviti yang perlu dilakukan bermula dari minggu pertama sehingga minggu ke-27 yang melibatkan pertemuan dengan ahli kumpulan, pemilihan projek, kajian awal dan tinjauan kawasan yang bersesuaian, bertemu dengan pihak-pihak berkuasa dan juga pemilik bilik gudang untuk menentukan gudang tanah dan juga pelan projek. So, dia juga melibatkan undang untuk benaran daripada pihak berkuasa tempatan. So, dan sebenarnya melibatkan pembinaan pusat dan pengambilan kerintangan. Ini adalah jadual perangkaian deputi perancangan projek. Ini seperti yang kita tahu yang melibatkan waktu pemula awal, waktu pemula akhir dan seterusnya. Dan akan melibatkan jumlah float dan juga jumlah float bebas. Okey, sumber-sumber yang diperlukan untuk menyediakan projek ini adalah seperti sumber manusia, sumber kewangan, sumber tanah, kecekapan urusan dan juga informasi. So, untuk anggaran perbelanjaan dan kos projek, bajet untuk projek ini adalah sekitar ringgit Malaysia RM300,000. Kos pelaksanaan untuk permulaan projek ini adalah RM239,159. So, maknanya ada lebih daripada bajet adalah sebanyak RM64,841. Berikut adalah pecahan untuk belanjaan tersebut. Untuk bajet, kesan bajet hasil daripada kongsian daripada rakan kongsi kami memperolehi kurang RM50,000 dan cukup mendapatkan bantuan dana daripada MARA sebanyak RM250,000. Okay, untuk perbelanjaan pengurangan projek yang melibatkan kos pembinaan sebanyak RM200,000 dan juga kos pemasaran dan juga kos-kos pembantian lain seperti air, elektrik, bil telefon, internet dan sebagainya. Dan kos yang juga melibatkan kos pentadbiran sebanyak RM18,700. Okey, penyebab utama dana dan juga modal untuk projek ini adalah daripada Majlis Amanah Rakyat yang melibatkan skim pembiayaan seperti skim pembiayaan peningkatan perniagaan, skim pembiayaan komersial,
skim pembiayaan kontrak ekspres, skim jaminan usahawan mara. Itu adalah sebuah sedikit mengenai skim-skim tersebut. Skim pembiayaan peningkat yang merangkumi pembiayaan projek perdagangan, perkhidmatan dan juga pembuatan serta pengangkutan. Yang had pembiayaan adalah sehingga RM250,000 yang melibatkan syarikat itu untuk syarikat perkongsian, maka untuk syarikat persendirian adalah sebanyak sehingga RM500,000. So, begitu juga dengan skim pembiayaan komersial untuk pembiayaan komis yang kekal dan juga pembiayaan komis atas tanah sendiri. Untuk SPIKE, skim pembiayaan kontrak ekspres, ia pembiayaan untuk kerja-kerja pembinaan, pembekalan, perkhidmatan dan kerja-kerja elektrik. Pembiayaan untuk membayar pemborong kelas F, E dan D untuk bagi agensi-agensi kerajaan. SPIKE menawarkan pembiayaan sehingga RM500,000. Dan tak adalah skim jaminan usaha mara diberi kepada usahawan bumiserta yang terpilih melalui kerjasama bank komersial yang menawarkan perkhidmatan pembiayaan dan mara sebagai penjamin. Ia mula memberi jaminan daripada RM500,000 hingga RM2,000,000. Kami. Sekian daripada kami. Terima kasih, Prof.